Bekas pengurus besar Lembaga Kemajuan Tanah Negeri Sabah SLDB dan seorang pemilik ladang kelapa sawit masing-masing didakwa atas kesalahan pecah amanah dan bersubahat melibatkan wang hampir 9 juta ringgit tiga tahun lalu di Mahkamah Seksyen Kota Kinabalu semalam. George Elias Juari Majid, 63 tahun, dituduh dengan satu pertuduhan mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan atas kesalahan pecah amanah dengan meluluskan wang kira-kira RM9 -kira juta ringgit melalui empat transaksi kepada seorang pemilik syarikat kelapa sawit, Hau Kim San, tanpa pengetahuan dan kelulusan Ahli Lembaga Pengarah SLDB serta Menteri Kewangan Sabah. Manakala Kim San dituduh mengikut Seksyen 109 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 409 Kanun Keseksaan kerana bersubahat bersama Judge melakukan kesalahan pecah amanah. Mengikut pertuduhan tersebut, Judge didakwa membuat bayaran kepada Kim San sebagai bayaran pampasan terhadap tanah dan tanaman di kampung Bebasan Suk so Keningau. Sedangkan tanah seluas lebih 165 hektar itu merupakan milik Kerajaan Negeri Sabah. Bagi kesalahan berkenaan, kedua-duanya boleh dijatuhkan hukuman penjara tidak kurang dari 2 tahun dan tidak lebih dari 20 tahun dan denda. Kedua-dua mereka didakwa melakukan kesalahan tersebut di Wisma Sabah Land Development Board antara 22 Mac 2013 hingga 14 Ogos 2013. Hakim Abu Bakar Manat menetapkan jaminan sebanyak rm ringgit dengan dua orang penjamin bagi setiap seorang dan pasport mereka perlu diserahkan kepada mahkamah. Hakim menetapkan tarikh 27 Oktober 2016 untuk sebutan semula kes tersebut. Pendakwaan bagi SPRM dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Karim. Kerajaan negeri memperuntukkan lebih 19 juta ringgit bagi pelaksanaan projek pembentungan loji air di Tenom. Ketika ini kerja-kerja projek tersebut masih dalam pembinaan dan dijangka siap sepenuhnya pada Ogos tahun depan. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur Tan Sri Joseph Pailin Kitingan berkata, Projek ini akan memudahkan penduduk sekitar daerah Tenom mendapatkan bekalan air bersih sekaligus menampung bilangan penduduk yang semakin ramai dan kepesatan pembangunan industri di daerah tersebut. Tan Sri Pairin yang juga ahli Parlimen Keningau berucap sempena lawatan kerja di Tenom. Sementara itu mengulas lanjut mengenai status jambatan Tenom Lama ke Mabong di daerah ini, beliau menyatakan ia masih boleh digunakan untuk tempoh 15 tahun lagi. Bagaimanapun kerajaan sentiasa mengambil perhatian terhadap perkara itu disebabkan jambatan berkenaan sering dilanda banjir dan hakisan tanah runtuh di tebing sungai yang mengancam keselamatan pengguna jalan raya. Turut diberi perhatian kerosakan jalan raya di sepanjang Sepulut Kalabakan. Sementara itu lebih 100,000 penduduk di daerah Keningau bakal menikmati bekalan air bersih apabila projek pembentungan Keningau fasa 2 dijangka siap sepenuhnya pada Ogos tahun depan. Menurut Tan Sri Pairin, projek tersebut sebagai persediaan kerajaan dalam menghadapi kepadatan penduduk serta pembangunan menjelang tahun 2025 di daerah berkenaan. Kita begitu gembira bahawa uh, skim pembentungan di uh, Keningau ini uh, bertujuan untuk menampung uh, 100,000 uh, PE, people equivalent dan uh, ini uh, amat besar sekali uh, kalau dibandingkan dengan apa yang disediakan uh, di sebelah tanam tanam pun memerlukan apa itu uh, kapasiti yang besar hanya uh, dia terpaksa melalui fasa yang agak berlainan sedikit sedikit daripada di tengok Tan Sri Pairin ditemui media selepas melawat projek tersebut sempena lawatan kerja beliau di Keningau. Hampir 200 juta ringgit diperuntukkan kerajaan negeri untuk pembinaan projek ini yang dilengkapi peralatan canggih bagi menjamin tahap kesihatan para pengguna. Pada lawatan kerja ini, Tan Sri Pairin turut melawat pembinaan bangunan loji air di Bingkor melibatkan kos lebih 200 juta ringgit yang mula dibina pada November 2012 dan siap sepenuhnya Julai tahun ini. Penganjuran Bengkel Kesedaran Alam Sekitar dengan melibatkan pelbagai pihak termasuk komuniti setempat berpekan langkah tepat memupuk rasa cintakan alam sekitar. Menteri Perancangan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun berkata, ia juga dapat mendidik masyarakat agar tidak melakukan aktiviti memudaratkan persekitaran dan hidupan liar seperti pemburuan haram. mengambil contoh di daerah Keningau dan Abawan, Datu Masidi berkata terdapat segelintir individu yang melakukan pemburuan haram bagi tujuan komersial yang akhirnya akan menyebabkan kepupusan. Mereka yang terlibat membuat pemburuan haram ini menyatakan bahawa itu adalah sebagian daripada apa ini orang kata tradisi mereka. Tapi saya berpendapat bahawa tradisi ialah memburu sedikit untuk tujuan Uh, makanan sendiri ya. Tapi apa yang berlaku di Nabawan sekarang ialah pemburuan dibuat sebagai satu bentuk dalam bentuk komersial. Dan kalau ini berterusan, habislah pupus apa itu? Apa ini binatang binatang apa ini hidupan liar kita. Beliau ditemui media selepas merasmikan bengkel alam sekitar kali ketiga anjuran mahkamah-mahkamah Sabah di kampung Kaiduan Papar. Sementara itu, Hakim Besar Sabah dan Sarawak Tan Sri Richard Malanjung berkata, pihaknya akan melakukan sesi dialog bersama penduduk daerah Nabawan dan Pensiangan bagi mengupuk kesedaran terhadap penjagaan alam sekitar, sekaligus mengekang aktiviti pemburuan haram kami juga akan mengambil tindakan iaitu berdialog dengan penduduk-penduduk di di Nebawan dan di Pansiangan mungkinnya apakah alternatif daripada memburu sebagai pendapatan mereka untuk mencari badalak mereka dan cari jalan apakah alternatif supaya mereka tidak memburu lagi. Bengkel ini disertai pelbagai badan bukan kerajaan NGO yang antara lain membincangkan tindakan, peraturan atau undang-undang berkaitan alam sekitar yang perlu dipindah bagi memastikan keberkesanan pelaksanaannya. Pelaksanaan Dasar Koperasi Negara DKN telah berjaya mewujudkan persekitaran kondusif bagi perkembangan gerakan koperasi yang lebih teratur. Ia sekaligus pengupaya koperasi agar berperanan lebih aktif dalam pembangunan negara. Menurut Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Panglima Haji Yahya Hussein, DKN dilaksanakan melalui program pembangunan perniagaan, akses kepada sumber pembiayaan, penerapan budaya keusahawanan, pengemaskinian perundangan dan peningkatan dalam pengawal seliaan koperasi. Ia memberi impak positif dari segi peningkatan pertumbuhan gerakan koperasi termasuk kesejahteraan masyarakat koperasi selain meningkatkan sumbangan terhadap pembangunan negara. Beliau berucap sempena seminar koperasi ke arah negara maju anjuran Maktab Koperasi Malaysia Zon Sabah di Putatan. Di bawah DKN, kerajaan mengenal pasti enam bidang ekonomi utama NKEA yang boleh diceburi gerakan koperasi dalam menjana kekayaan iaitu bidang perkhidmatan kewangan, pemborongan dan peruncitan, pelancongan, penjagaan diri dan kesihatan, pertanian dan industri asas tani, perladangan serta bidang tanah dan industri pembinaan. Datuk Yahya berharap seminar kali ini dapat memberi pendedahan berkaitan peranan dan tanggungjawab gerakan koperasi dalam mendokong dasar-dasar pembangunan negara. Kerjasama pelbagai pihak termasuk institusi tempatan dan penyelidik diperlukan bagi mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai virus Zika. kolaborasi skala besar melalui pelaksanaan kajian terperinci perlu dipergiat bagi mengatasi penularan virus berkenaan. Kalau sekiranya untuk mengetahui yang tidak ada simptom, tidak ada gejala dan seterusnya itu, itu adalah satu cabaran dan ini adalah peluang untuk dikaji lebih lanjut lagi. Dan itulah sebabnya kalau kita ada kerjasama bersama dengan pihak-pihak pengkaji, terutama sekali dari universiti dan ini mempunyai prosedur-prosedur tertentu yang perlu dilaksanakan dan saya percaya dan yakin ini kita boleh tahu dengan lebih lanjut. Pegawai Kesihatan Daerah Kota Kinabalu, Dr. Jilaris Elias Julian Frederick bercakap dalam sidang media selepas menjadi salah seorang panel forum bertajuk Public Health Forum on Zika Virus di Universiti Malaysia Sabah, UMS Kota Kinabalu. Menurutnya 80% daripada penggidap virus tersebut tidak menunjukkan sebarang simptom maupun gejala. Pencegahan merupakan langkah terbaik menangani isu berkenaan antaranya melalui penjagaan kebersihan dan mematuhi garis panduan pencegahan yang ditetapkan. Forum ini menyaksikan tiga panel membentangkan maklumat tentang virus Zika. Dianggarkan lebih 400 orang menyertai forum tersebut terdiri daripada orang awam, para pelajar perubatan UMS, pensyarah dan pegawai kesihatan. Rakyat di Gaza terus memupuk semangat patriotisme dan mengekalkan perpaduan dalam kalangan masyarakat pelbagai kaum dan agama meskipun bulan kebangsaan sudah berlalu. Ahli Parlimen Beluran Datuk Seri Dr Ronald Rukiandi berkata, semangat patriotisme dan perpaduan perlu sentiasa dipupuk dalam diri masing-masing demi kelangsungan kemerdekaan negara. Ia selaras dengan tema sambutan Hari Kebangsaan tahun ini, Sehati Sejiwa dalam Semangat Patriotisme dan Perpaduan Tanpa Sebarang Konflik Agama dan Bangsa. Datuk Ronald yang juga Timbalan Speaker Dewan Rakyat berucap dalam majlis sambutan Hari Kebangsaan peringkat daerah Telupit di Padang Pekan Telupit. Dalam perkembangan lain, beliau berkata kerajaan akan terus memastikan telupit menikmati pembangunan bukan sahaja di kawasan tumpuan seperti di kawasan pekan, malah ke setiap pelusuk kampung. Bagaimanapun masyarakat di Telupit perlu bersabar setiap fasa pembangunan yang disalurkan kerajaan secara berperingkat-peringkat pada majlis ini sebanyak 28 kontingen menyertai sambutan berkenaan terdiri daripada agensi kerajaan, persatuan sekolah dan badan bukan kerajaan NGO. Dato Ronald turut melancarkan kelab sukarelawan beluran serta mengetuai kayuhan basikal bersama terlupit cycling team dari Padang Pekan Beluran ke Kampung Singgah Mata. Seterusnya kita ikuti acara di Sabah dalam jari hari ini. Pada pukul 9.30 pagi ini berlangsung program penutupan Bulan Kebangsaan dan Karnival Merdeka Prasekolah 2016 di Sekolah Kebangsaan Likas Kota Kinabalu. Manakala pada pukul 11 pagi, Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Pandikar Amin Mulia akan melakukan kunjungan hormat terhadap yang di Pertuan Negeri Tun Dr. Johar Datuk Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Dan akhir sekali pada pukul 2.15 petang, Majlis Penyerahan Tangki Kampung Lokup, Unggun, Numbak, Kibagu dan Taman Kuala Menggatal di Lokup Permai Sepanggar. Baiklah saudara, paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Redwin di Angkasa Puri. Silakan.